everyone. Welcome back to our third episode sekarang ni. And with me today, Tasha as the host. Yang lain-lain ada juga belakang ni. Say hi. Hi. Semua ada. Semua yang daripada the second episode, semua ada kat sini dengan kita orang. And hari ni kita ada guest yang special juga sebenarnya. Wait a minute. Who are you? And topik pun macam menarik gila. Cuma tunggu lah sekejap kita cerita-cerita eh. So, hari ni kita ada drum roll please. Cik Syam. Okay, so hari ni kita nak sembang pasal kalau korang tengok kat belakang ni, korang nampak apa? Benen. Toys. Okay, so Cik Syam ni, dia not only collect mainan tau sebenarnya. So, boleh Cik Syam ceritakan? Selain daripada collecting toys, okay, Cik Syam buat apa lagi dengan mainan ni? Okay, Assalamualaikum. Kita santai kan? Santai okay. Je, cik. Okay, sekian terima kasih. Okay, saya nak cerita sikit lah. Saya pengumpul mainan. Okay. Okay, tak kira apa brand, jenis apa, movie ke, anime ke, tak kira. Ikut sedap di hati, kita collect. Okay? Tapi collect ni, bukannya saya 2 hari, tak. Lebih daripada 20 tahun, sikit-sikit. Okay. Ada yang baru, ada yang second hand, ada yang vintage, semua saya collect. Okay, so macam mana boleh? Cik Syam kerja as a photographer. Ya, yeah, betul. Kalau in terms of like photography kan, Cik Syam lagi prefer, macam mana nak kata? Mungkin sebab banyak objek, okay. Cik Syam lagi prefer photograph objek ke tak ada limited? Tak, dia sini. Kalau lagi segi kerjaya saya, saya fotografer kan. Saya more kepada human interest. Okay. Okay. Kalau untuk kita nak combinekan dengan kerjaya kita dengan toys ni, ada persamaan juga. Okay. Contohnya contohlah kalau macam kita nak promosi sesuatu benda, saya nak jual ke, so kita perlu gambar kan untuk tak dalam media sosial ke apa ke. Dengan itu angle tu yang paling penting. Supaya gambar yang kita shoot tu, kita hasilkan menarik. Okay. Jadi bila orang tengok, orang akan nak tahu lebih detail lagi-lagi. Macam itulah. So kalau macam gambar, dalam gambar tu, kiranya Cik Syam pentingkan the realness lah. Betul. So same goes to mainan. Okay. I would say? Betul. Okay, tak apa kita kembali kepada mainan tadi. Okay, kita cerita pasal collection dulu lah kan. Okay. Sebab kita masuk to the best part dalam episod ni. Okay. So, bila Cik Syam start rasa macam ada interest nak kumpul mainan ni? Dia sini sebenarnya bermula daripada saya sekolah rendah tu lah, kecil dulu kan. Kita ni lah, mak ayah beli collect kan, kita kumpul-kumpul dulu. Lagi segi tu kumpul, bila dah kita kumpul daripada dah banyak dah. Ini start lebih kurang start saya sekolah menengah lah. Okay, bila dah banyak dah, macam kita nak beli yang lain. Okay. Kan, then kita nak bagi mak ayah guna duit dia kan. Okay. So kita fikir macam mana kita nak beli lain. Kita fikir lebih baik kita cuba jual yang kita yang lama yang kita dah tak yalah dalam kita main kan. So kita mungkin kongsi dengan orang lain pula yang nak main macam mainan kita tu. Okay. So kita cuba jual. Bila jual so dapat dana. So daripada tu dah terdetik saya fikir saya nak collect and sell balik lah, jual balik. Saya collector dengan reseller boleh lah. So kiranya macam interest Cik Syam untuk kumpul mainan tu dia start daripada tengok kartun semua tu lah. Ya, Lepas tu yang nak start macam masuk dalam market. Dia macam ni, dia sini. Kita dulu, zaman dulu kan, kita tak mampu nak beli tau. Mainan tu, just kita tengok dekat TV saja kan. Animation, kita tengok kartun kan. So daripada tu lah bila kita dah berjaya, kita ada duit sikit, kita spendkan duit tu untuk hobi, kita collect benda tu. Sebab masa kecil-kecil tak mampu nak beli, so kita beli masa silam kita tu daripada mainan lah. Kira macam nak heal balik dia. Betul tu, nak merasai lah budak-budak tu. Faham? Kalau okay, apa first dalam collection, apa first mainan yang Cik Syam beli? Okay, dalam collection ada ke? Ada kat dalam ni ke? Yang mana satu? Ada ke? Tak ada sini. Itu memang eksklusif lah. Memang saya
Memang betul-betul lah. First mainan Star Wars karakter tu. R2-D2 dan C-3PO. Dua tu lah yang memang vintage lah dia punya figure tu. Okay. So, saya saya daripada tu lah. Saya minat kumpul mainan terutama Star Wars lah. Okay, saya memang fan Star Wars. Okay. Dan banyak dah saya buat pameran, exhibition, collection saya lah. Daripada Star Wars lah. So macam, okay, kalau kata Cik Syam suka kumpul Star Wars punya ni kan. Okay, starting dia Star Wars. So, bila Cik Syam cari mainan tu, ada tak specific macam brand yang Cik Syam nak beli? Okay, dia banyak. Dulu kalau Star Wars, brand dia dulu, zaman dulu, brand dia nama Kenner. Hasbro. Sekarang sebab sekarang ni Disney dah beli kan. So Disney jugalah. Saya tak tumpu pada brand. Saya tumpu pada figure tu. Okey. Dia punya detail bentuk dia tu. Ha betul. Okay. Saya tak tumpu pada brand. Macam orang kata tak di mana lah kita. Yang mana ada mata sedap mata memandang tu yang kita beli. Okey, dia macam contohlah kan, sekarang kan Funko Pop pun ada yang Star Wars punya kan. Ada. Tu kan macam ada yang nampak real macam yang Cik Syam punya tu kan. Nampak muka dia tu kan. So Cik Syam lagi prefer macam Funko Pop macam comel tu ke, ataupun lagi suka yang detail? Tak, saya lebih suka yang detailnya. Kalau Funko Pop tu dia macam kartun dah paling besar kan. Macam itu kan? Macam Funko Pop kan? Ini Funko Pop kan? Untuk ini kan. Ini pilot X-Wing kan. Ini, tapi ada juga pengumpul peminat dia yang sini kan. Saya sebenarnya saya kumpul semua. Apa yang menarik lah. Tapi saya fokus kepada yang figure betul-betul lah, bukan daripada macam ni lah. Tapi comel ni kan. Comel tak? Tapi comel lah. Dia macam Bobby punya kepala. Kalau saya lagi suka macam muka comel-comel. Orang-orang macam tu lah. Kalau saya suka comel kan, lain macam pulak kat suka comel-comel. Tak ada je, banyak je lelaki. Ada kolektor. Tapi saya tak berapa sangat fokus pada ni lah. Tapi tak fokus pun saya banyak juga yang sini. Banyak jugalah. Kalau selain daripada macam dia punya detail patung tu kan, apa lagi yang macam tu? Contoh bila Cik Syam nak pergi cari mainan tu, ada tak macam requirement specific criteria yang ada? Dia yang penting sebenarnya kalau macam yang detail, saya fokus pada finishing dia, produk tu. Okay. Finishing produk tu kita nak tengok detail dia, daripada cat dia, line dia kan. So macam contoh dia, kalau macam produk tu dia cat contoh macam ni kan. Daripada factory dia buat kan, tapi tak ada rosak lah sikit ke. Kita kena tengok detail juga lah. Contoh ada harga lah. Macam tu. So kiranya memang Cik Syam tak ada spesifik macam kena beli mainan yang baru, tak ada yang second hand. So tak kisahlah. Saya boleh baru pun boleh, second boleh. Sebab saya pun penjual di pasar karat. Okay, sambil menjual, sambil sembilan, sambil saya mencari yang lain mainan untuk koleksi saya ataupun untuk kita jual balik. Macam tu. So macam tadi Cik Syam ada cakap pasal pergi exhibition kan, untuk kumpul, nak cari dan juga jual. Betul. Ada tak any exhibition yang famous yang Cik Syam pernah pergi ke? Saya masa saya buat exhibition tu, waktu tayangan Star Wars, so JSC panggil kita lah, jemput kita untuk buat satu pameran Star Wars. Supaya nanti pengunjung yang nak tengok movie tu, sama-sama menunggu tu, dia boleh tengok lah kita punya koleksi Star Wars macam tu. Banyak sebenarnya, belah-belah KL banyak yang exhibition pernah dengan toys ni. Memang mungkin dia buat setiap tahun lah, sebab tapi saya duduk Kedah kan. Tengok kalau sempat pun saya pergi. Okay, ni last lah soalan pasal toys collection. Saya tengok macam nak kata ada sistem macam tak ada juga, tapi macam ada. So macam bila kumpul tu Cik Syam ada tak? Macam contoh kecil ke besar? Tak. Dia tak ada macam tu. Kalau macam kita sistem kita kumpul kecil ke besar ke, kita buat tu kan. Kita mau menggunakan ruang. Contoh dia, kalau kita nak yang besar belah sini, kecil belah sini. Tapi yang kecil sikit saja. Okay. So, ruang dah terganggu lah yang besar tu kan. Saya ikut, sebenarnya ikut ruang lah yang mana yang boleh kita masuk, kita masukkan. Kecuali lah kalau macam kat rumah kita ada display, cabinet display ke, tu boleh kita susun. Yang elok lah macam tu. Sebab sini kat office kan, kita letak yang mana sesuai lah. So, kira je dekat rumah memang ada bilik tu yang simpan. Kat rumah ada.
Okay. Yeah. Ke macam kat ruang tamu tu ada rak, lepas tu? Tak ada, dia ada satu-satu ruang khas untuk kita. Buat macam mini galeri lah. So macam kawan-kawan datang kita boleh tengok mini galeri macam tu lah. Okay. So, selain daripada kumpul mainan, Cik Syam suka juga, orang kata apa? Ubah suai mainan tu. Betul. So, apa yang bagi inspiration dekat Cik Syam untuk buat macam tu? Okay, dia macam ni. Sebenarnya kalau mainan yang kita beli, kita nampak benda tu flat. Benda tu tak menarik tau. Seketul macam tu kan. Kalau macam tu, orang lain pun sama juga beli. Contoh macam dia beli, aku pun beli juga. Sama lah. Macam tak menarik. So, saya tengok idea, apa kita buat bagi benda tu hidup. Contoh macam battle damage. Rosak ke, karat ke kan. Kita buat macam tu. Contoh macam ni, tengok Arturito ni. Arturito ni asalnya elok kan. Macam tu. Tapi kita bila kita buat suai, so nampak macam actual movie lah. Dia rosak, kotor, lusuh. Macam tu kita buat. Macam ni lah. Oh, yang ni memang tak buat apa-apa lah. Yang ni dah Cik Syam dah buat. Lebih nampak perbezaan lah. Tapi yalah nampak lagi real. Macam dalam movie daripada lah. Movie tu kan. Betul. Kadang-kadang macam yang ni. Contoh ni. Okay, yang ni kereta ni saya rosakkan tau. Saya ketuk dia bagi kemik lah. So kiranya masa Cik Syam beli tu dia elok je lah. Memang elok lah. Kiranya memang semua sengaja lah. Sengaja kita pecahkan. Betul ada macam orang kata, macam omelette elok. Sebab itu creativity kita kan. So macam ni kita buat macam dia bola lepas lumba, dia sila terbalik ke kan. So efek dia lah. Cermin dia, pintu dia rosak semua macam tu. Dia macam tambah lagi artistic value. Ya, betul. Lagi real lah. Ada peminat dia tahu macam ni. Kiranya kalau jual ni pun ada value lah kan. Saya pun ada juga dua tiga member yang minta tolong buatkan dia punya kereta, dia punya robot kan, bagi nampak lusuh, battle damage macam tu lah. Okay, kalau dalam projek ubah suai mainan untuk Cik Syam tu, ada tak favourite orang kata art punya tu, contoh marker ke, acrylic ke? Saya ikut gunakan produk sini je. Macam handyman ni. Hola handyman's repair shop, you break it, we fix it. Okay, kita gunakan yang ni Tamiya punya. Dia macam like make up tau, lebih cool lah. Saya nak make up kawan-kawan tapi dia bukan untuk toys lah. Dia macam eyeshadow palette. I just see see Woody makeup. Okay, saya akan gunakan acrylic ni juga. Warna nak bagi nampak real lah. Benda tu dan satu lagi creativity lah. Kalau kita beli benda ni tak tahu nak buat, sama juga kan. Okay. Out of all Cik Syam punya projek ubah suai ni, ada tak any favourite punya projek? Saya more kepada kereta buruk lah. So kereta tu nampak karat, nampak berlumut, macam tu lah. Tapi saya tak bawa lah yang saya punya kereta, sebab banyakkan yang saya buat tu semua orang beli lah. So nanti gambar-gambar kita akan bagilah. Okay, boleh. Cik Syam suka buat ubah suai mainan juga kan? And also, saya perasan ada yang Cik Syam betulkan arcade games kan? Banyak juga yang saya beli bawa vintage kan? Macam game, vintage yang rosak. Kita beli, sebagai sampah. Rosak kan? So, waktu itu kita cuba baiki. Kalau rezeki, insyaAllah lah. Cuba baiki, insyaAllah. Alhamdulillah lah. Banyak 2-3 benda yang saya buat berjaya lah untuk kita mainkan game tu. Selalunya kan, kalau satu tu nak betulkan tu, selalunya ambil berapa masa, berapa lama? Dia tak tentu. Saya lagi pun kerja hakiki saya kan. Itu benda-benda macam ni kita tak boleh nak rush, tak boleh nak kerja tau. Kita relax je, ikut mood. Kita main layan, kita refer pada Google, gambar tu kita layan, kita buat, you know. So, time free rasa? Time free je kita buat. Pernah tak ada orang minta buat apa? Commission ke untuk ubah suai main? Ada juga orang minta tolong buatkan dia punya robot, dia punya kereta bagi dapat lusuh. Kita ambil charge lah. Berapa? Tak mahal sangat dalam.
ikut produk kan, ikut dalam sekali buat dalam RM60 macam tu lah. Saya tak boleh buat mahal lah. Tapi kalau RM50, kalau ada 10 orang, berapa dah? Betul. Ha. Dah banyak dah. Ha, so kalau macam okay, contoh kereta tu elok je kan? Tapi kalau Cik Syam dah bersuai, dah apa, tambah sikit artistic value apa semua, kalau masuk balik market, berapa je boleh? Okay. Ada tak contoh ke? Biasanya kalau macam kita buat contoh, contohlah harga dia sebenarnya dalam RM20 kereta. Skill dia dalam 143. Saya kecil lah, saya kecil sikit benda ni. Okay. Tapi bila kita buat, kita boleh jual kepada RM60, RM70. So sekali ganda lah kita boleh kira satu. Ya, satu biji. Satu biji. Boleh buat duit. Dia sebenarnya orang dia kena dia beli nilai tu kreativiti, bukan produk tau. Kreatif kita tu. Sebab situ bukan semua orang ada kan. Sebab macam kalau kumpul je, semua orang kumpul. Betul, semua orang ada. Tapi macam semua boleh buat lain. Buat lain. Betul. Nak tanya? Tanya. Okay, kalau tengok macam Encik Syah ni yang minat, memang minat ada Iron Man, ada Star Wars, ada Minions, ada apa gitu, banyak story banyak kan. Memang banyak kan. Jadi antara yang yang display belakang-belakang ni kan, yang mana satu yang rasa yang mana paling mahal? Okay, kalau yang mahal dalam bilik ni lah kan. Dalam bilik ni ha. Millennium Falcon lah. Dekat tu lah. Baru berapa? Sekarang ni, yang ni pun dah ada orang tawarkan RM1,700. Astaga. Satu? Ini plastik kan ni kan? Wow. Harga RM1,700. Ini ada yang terlalu dekat. Ada yang bukan dekat sini kan? Dalam RM2,000, RM3,000. RM2,500 ada, RM3,000 ada. Jadi yang contoh kan, apa-apa terjadi dekat Encik Syam kan? Jadi macam mainan ni kan? Nak teruskan bagi kat anak-anak untuk teruskan legasi kumpul mainan ke, ataupun lepas ni nak jual ke, ataupun nak derma kat muzik ke, ataupun siapa pun tak boleh pegang tak, mainan dia macam ni. Macam masjid. Dia macam ni tau. Kita tak boleh nak bagi apa yang suka kepada anak kita. Betul. Dia tengok apa yang dia minat. Contohlah, kalau macam dia tak minat, dia bagi pun dia tak boleh. Kan? Bagi saya ni macam ni, kalau macam sekarang ni saya kita buat jualan lah. Okay. Pernah juga ada kawan-kawan saya yang meninggal, okay. Dia ada koleksi, so kita bantu dia buat jualan amal untuk arwah macam tu. So kalau macam saya ni, saya sekarang ni Star Wars saya dah mula jual sikit-sikit. Saya sekarang saya tumbuh pada Iron Man dengan kereta. Okay. Kereta yang saiz besar lah, macam ni lah, saiz besar. Tapi kereta tak ada yang spesifik lah, contoh macam daripada Fast and Furious je. Tak ada, tak ada. Semua kereta. Ikut suka saya lah, itu lah. Faham? Tak apa, kita punya podcast pun ikut suka saja dia. Kena sangat tu, kena sangat. Okay. Janganlah ikut suka tanya. Tak apa, kita ikut suka tanya, ikut suka jawab, ikut suka kita lah, nak apa. Macam okay. Kalau macam tu, ikut suka saya, no camera. Macam tu. Lagi satu, sebenarnya kumpul mainan ni ada cakap membazir. Betul. You boleh membazir lah ni, hobi, ni kan. Hobi yang boleh mendatangkan keuntungan. Betul. Okay. Satu pelaburan yang betul-betul menarik. Okay. Contoh, saya punya projek rumah saya ada sebahagian dana tu dari projek mainan tau. So maksudnya saya tak nak beritahu berapa harga dana tu. Okay. Tapi cuba bayangkanlah, kita cuba fikir buat rumah. Rumah mesti RM100,000 ke atas kan harga kan. Betul. Tapi setengah daripada dana tu dia pun jual kan. So kita boleh agak lah berapa yang dana tu. Banyak. Nampak takut ada GN pula. Tak ada. Ha. Itulah yang macam kita jual dengan kawan-kawan yang kolektor jugalah. Tapi biasalah kalau okay, jual satu mainan, dapatlah dalam RM2,000 apa semua. Bolehlah nak renovate dapur ke, nak betulkan bilik air ke. Ya, boleh aircon ke kan. Boleh aircon. Menarik. Tapi kita kena pandai. Contoh tengok ini saya beritahu lah. Mainan ni, contoh dia, saya ada dapat hari tu mainan 10 biji mainan, RM1,200 semua sekali. 10 biji tau, 10. RM1,200 dijual langsung. Tapi satu mainan ni yang saya jual RM2,500, satu ni je. Wow. Wow. So, maksudnya saya dah cover modal, ada butuh lagi.
Lagi 9. So saya jual, kalau saya jual RM1 pun dah kira untung dah, betul? Betul. So yang tu kita kena pandai lah benda tu. Satu lah saya cakap, ya, pelaburan beli mainan tak rugi sebenarnya. Tapi kena pandai lah. Kita yang juga kena pandai, juga kita kena pandai nilai harga mainan tu. Sebab sekarang kebanyakan kita beli mainan ni, ada yang suka-suka kan. Macam saya, betul, suka-suka untuk koleksi dan suka-suka untuk bisnes. Macam tu. Okey lah, dia macam, apa dia kata? 2-in-1 kan, betul tak? Macam kita minat, lepas tu kita boleh dapat kan keuntungan. Oh, okey. Okay. Ya. Macam Cik Syam bagi tahu tadi, ada Cik Syam kumpul juga vintage mainan. So, antara collection vintage mainan yang Cik Syam dah terkumpul tu apa? Boleh tunjuk tak? Saya tak bawa benda tu. Ada sebab tahun 77. Wow. Ini Transformers animate lah. Yang pertama kan? Animate lah, G1 lah, jenis pertama kan. Oh, dia boleh jadi radio kan? Apa dia punya tu? Dia pun tak ingat lah. Boombox kan? Boombox. Saya panggil kan? Yang ayah betul lah. Yang retro gitu. Tak kan? Ya, boombox kan? Yang tu lagi tu, ini apa punya? Dia ada silah, saya lupa dah. Okay, yang ni yang vintage lah. Ada juga yang vintage lagi. Tapi sebab sebenarnya vintage tak buat banyak. Tapi dia cuba lalu tiga yang vintage lah. Ultraman tu kira vintage. Haa, tu mana? Ni ini vintage lah. Korang buat vintage. Ini vintage. Okay, yang ni rosak tau, saya beli. Tapi bila kita baiki, lalu dah kalau nak jual dalam RM1,000 pun lepas ni. Modal tu licik lah, tapi saya tak nak jual lah. Artifact. Artifact lah. Okay. Ni video, ada Cik Syam ada post video TikTok ni tau, yang betulkan pinball, betul tak? Kan? Ada dekat TikTok kan? Kita orang insert kan? Kita korang tengok sendiri. Daripada from scratch lah kan? Betul tak? Kan? Ada lagi? Ada, ambil banyak sahaja. Berapa lama aku? Okay, saya siap kata Cik Syam jual kan? Boleh letak jual di mana? Facebook ke, nama Facebook ke, atau Shopee ke? Okay, saya jual satu offline di Pasar Karat. Sekarat lah, Kampung Berjaya lah biasanya. Sekarat. Dan juga saya jual dekat platform Facebook, Carousel, Muda, Marketplace. Banyak pada tu lah. Dan juga ada banyak grup-grup tu lah. Dan juga Facebook saya, kalau nak tengok mainan benda saya, Syam Toys. Saya pergi Facebook lah, tu saya pergi page lah. Okay. Macam... Ada lagi? Satu lagi, ya? Okay, kan depan kami tu rekod podcast kami ni kan? So, nanti kami akan upload dekat social media kan? Okay. Jadi, itu akan menarikkan perhatian studio UM, semua staff semua. Jadi, betul, nanti lepas ni kalau macam mereka nak main melawat ke bilik, Cik Syam ni okey ke? Boleh. Tak ada masalah. Dia kalau nak melawat, tak ada masalah. Bagi tahu je. Bukan apa, saya tak tahu, saya boleh ajar diorang cara contoh dia. Macam mana daripada kumpul mainan kita boleh mendapatkan duit, boleh menghasilkan duit pelaburan tu. Saya kita boleh ajar benda-benda tu. Okay. Dan juga saya boleh ajar juga cara nak buat wedding ke, nak pergi buruk ke mainan ke kan. Kita belajar tu. Saya rasa Cik Syam pun mesti dah dahaga kan. Kita sudah lama je saya sembang ni. Ada. Okay, so kita take a break kejap. Okay? Okay. A few moments later. Sorry. Yeah. Tengah fokus main. Okay. Ni lawan ni. Tengok ni. Ni musuh dia. Musuh ni apa dah? Bapa dia kan? Kalau ikut dalam cerita. Okay. Sorry. Fokus. So, kita nak main rapid fire round. Okay, basically senang je. Kita ada dalam ni 6 question. Okay. Susah. Tak susah. Okay. Dia tak payah fikir, ikut pendapat. Okay, baik. Okay, tak ada right or wrong answer. So, saya tanya, dalam 3 saat je boleh jawab. 3 saat, okay. Okay, tanya. Action figure or figurine? Figurine. No. Action figure. Action figure? Okay. Vintage game or toy? Vintage. Game or toy? Game ke mainan? Mainan. Toys. Okay. Game.
Kalau Marvel ke DC? Marvel lah. Marvel. Spider-Man. DC tak dengar. Okay. Limited edition ke ataupun item yang banyak? Tak nak. Bukan limited edition, item yang banyak. Tak kisah. Okay, faham. Okay, kalau display, inbox ke luar? Inbox boleh, luar boleh. Inbox. Okay. Tiga saat. Faham, faham. Okay, last. Yang ni, saya perasan ada Star Wars banyak, ada Iron Man banyak. So, okay. Satu, dua, tiga. Star Wars ke Iron Man? Dua-dua. Kenapa? Okay, kalau Star Wars untuk yang vintage, okay. Iron Man untuk yang sekarang. Ha, dua-dua. Huh? Tak ada lama, tak ada sekarang. Okay. Tapi sekarang ni kat mana? Kat arah mana? Kat lah Iron Man. Hey! Star Wars. Jangan dengar. Tak, Star Wars tetap di hati. Star Wars tak di hati. Tapi sekarang, cinta sekarang adalah? Faham? Okay. Dekat tu je lah kot untuk hari ni. Cik, tak ada lah lawak je. Kita okay. Ada part 2. Sebab apa? Part tu saya akan ajar cara kita nak buat weathering ke battery damage ke, kita akan ajar. Episod ni dia tak habis kat sini korang. Ada part tu korang nak tengok, korang stay tune. Nanti kita post, okay? Bye.